Menteri Besar Perlis Dato Sri Azlan Man pula menyifatkan bajet 2017 memberi penekanan serius terhadap semua golongan rakyat yang berpendapatan sederhana, rendah mahupun tinggi. Beliau tertarik dengan peruntukan 275 juta ringgit yang disediakan bagi program Suriaku yang akan dilaksanakan di seluruh negara sebagai satu lagi inisiatif membantu golongan berpendapatan rendah menambah pendapatan. Di pelis program Suriaku telah dipelopori 20 peserta yang kini menikmati bukan sahaja kemudahan percuma tenaga elektrik malah pendapatan tambahan bulanan melebihi 200 ringgit. Saya memberikan sokongan yang padu di atas inisiatif ini kerana ini akan memberikan manfaat dalam bentuk pendapatan tambahan terus kepada masyarakat ataupun keluarga ya keluarga yang berpendapatan rendah di luar bandar. Bajet 2017 juga terbukti memberi keutamaan golongan miskin dan berpendapatan rendah apabila kadar BRIM dinaikkan. Bagi Menteri Besar Johor, Datuk Mohd Khalil Nordin, sistem agihan bajet 2017 perlu dilaksana secara saksama bagi membolehkan ia berjaya seiring dengan matlamatnya. Johor juga berharap pengagihannya mengikut keperluan negeri tanpa berlaku ketirisan. Dua perkara yang saya berharap dapat diberi perhatian. Pertamanya ialah dari segi pelaksanaan biasanya ada jurang antara dasar dan pelaksanaan. Macam misalnya Perdana Menteri umumkan ada peruntukan bagi membaiki membantu rumah-rumah pangsa dalam bandar. Itu dasar, ada peruntukan. Soalnya sampai tak ke Johor Baru Terbau. jadi antara dasar dan pelaksanaan kita berharap ni dapat dilihat. Penekanan bajet 2017 terhadap pendidikan teknikal dan vokasional TVET pula dilihat selari dengan fokus kerajaan negeri dengan penubuhan Hub Kemahiran Johor yang dilancarkan baru-baru ini. Datuk Muhammad Khalid melancarkan program Johor Future Home di Johor Bahru.